Dan kita dekat ni? Stesen 7 eh? Stesen 9. Allah, nampak kat tepi jalan. Bahayalah weh, masuk sikit. Bahayalah. Nak cross up? Cross up? Eh, sakit mata. Dia dah darah. Ya Allah. Jom, jom, bawa-bawa. Kita jaga sekejap lah. Okay, jom. Allah. Ya. Ya. Comel. Gelitik siapa ni? Allah. Inilah dia. Nanti kita gendong. Pagi tadi dah bagi semua ubat tu dah. Tambah sikit. Tiba pun kena makan tau. Campur-campur. Dia marah. Dia kata mana yang tadi tu? Tambah je lah. Cepat sihat tau abu. You can do this, fighting. Okey. Okey, vaksin. Ha? Berat dia 700.5. Boleh vaksin dah? Dah. Oh, dah sihat dah ni. Nikki dah sihat dah. Dah boleh main dengan Bochi. Dah. Boleh main dengan Bochi. Dah saya dah sihat lah. Saya dah sihat dah. Saya dah sihat. Yo. Oh, dah boleh main lah. Okay, nanti main dengan Abang Uci. Alhamdulillah. Yeay. Abu dah merdeka. Abu dah bersih. Abu dah sihat. Masuk. Yeay. Kenalkan ni Abang yang selalu tengok. Allah. Cumi. First time jumpa, selalu tengok kat cermin aje. Pertemuan pertama. Adik. Jangan jilat-jilat lagi lah. Ma. Eh, Abu dah bebas paru. Tengok tu. Siapa tu? Abu dah ada kawan. Abu dah ada kawan. Boleh main dengan Abang Oci. Oci ada, Oci ada. Buka lampu kasih terang. Lampu terang tu. Nanti Abu cakap nampak. Abu. Takut nampak gergasi ni. Abu nampak atuk gergasi. Abu, jangan. Abu something ni. Abang Min okey je. Abang Min okey. Abu. Abang Min okey. Abang Min dengan budak-budak dia tak marah. Kau something. Kau yang something. Woi. Ambil. Kau jangan nak serang abang kau. Dia pula nak serang Abang Min. Serang muka Abang Min. Abang Min cool je. Tak ada perasaan. Tengok abang tu cakap jangan tu abang. Dengan Abang Oci tadi okey lah. Tak. Lebih kau mengadu kat Oci. Pergi mengadu.
No, Abang Min cool je. Kan bos, bos okey kan bos? Eh, oh, kau jangan, jangan, jangan. Dia nak serang. Oh, ni gangster lagi besar. Eh, jangan, jangan. Lagi gangster. Dia lagi gangster. Ini gangster jalanan ni. Min. Abu. Min. Gangster jalanan. Abu. Abu. Ha. Tengok, Matuk. Dia nak marah Min. Dia yang nak serang Min. Dia nak serang Min. No, Min okey je. Min muka tak ada perasaan. Min muka tak ada perasaan. Tak, Min dengan budak-budak dia tak marah. Ha, dia dengan Mak Jan je. Min masuk dalam tu ke? Saya Syabinah ni telefon. Tertinggal. Hey. Abang tu. Abangnya okey. Ha. Eh, jangan. Min, jangan tampak. Zina angkat tangan. Zina angkat tangan. Min, tak mau angkat tangan, Min. Adik dah okey tu. Ha. Berdamai, damai. Berdamai, berdamai. Oh, lo, lo, lo. Oh, lo, lo. Ayo. Dia dah takut. Allah. Dia kata, salah silap besar. Min. Oh, kesian dia takut ni. Alah, Min tengok kalau Abu lintas sini, Min tangkap eh. Boleh tak? Eh, Min? Min jaga duduk sini je. Ini laju. Laju dia. Kan? Ha. Jangan kasi dia pergi ni eh. Ha, itulah Min dah tadi pesan kat Min tadi. Min kata. Ha. Okay, betul Min. Betul-betul. Dah pergi ke depan. Amin. Min jaga. Okay, Min, Min duduk sini ni, Min. Min jangan bagi dia lintas. Okay, Min tunggu sini je. Betul lah tu, Min. Pandainya, Min. Okay, Min duduk sini. Jangan bagi dia lintas, Min. Dia lintas je, Min kejar. Tapi jangan tempeling lah. Dia lepas je kawasan ni, Min tekam. Tapi Min jangan tempeling lah. Min tekam je. Jaya bini. Tak boleh tadi mak. Dia tahu. Min tengah jaga. Lepas je kawasan tu Min tekam. Sana. Main kat sana. Main kat sana. Bila dia dah start lari tu. Abang Oci kat atas tak ada orang nak jaga. Abang Deng kerja. Min perhatikan dia Min eh. Yang bagi dia lepas tau. Min dia datang Min. Kena dua orang jaga ni. Sebab dia terlepas. Depan ni jalan raya. Takut sas saja kan. Hmm. Dia makin berani. Takut juga. Oh, ini kalau terlepas nangis aku. Kan Abang Min kata jangan. Ha, dengar tu. Dengar tu apa Abang Min buat. Jangan. Oh ya Allah Min, kau pandai betul lah Min. Memang bijak. Kan dah Min marahlah lepas kawasan dia. Min dah, dah cakap dengan Min pesan. Ha, dah pesan dengan Min. Tengok apa Atuk kata jangan. Degil kau eh. Ha. Ni. Dah kan. Pandai betul Min. Dah. Okey Min jaga balik kat sana. Dah lah. Dah. Dia nak keluar ya kak? Ha. Min kepung.
Min, bagus Min. Bapa tak marah. Min main bagus. Bagus. Eh? Nak negeri ke? Okay, Min eh? Ha, ni sekarang Min ditugaskan jaga kebun. Jaga sini. Halau je tau macam tu. Jangan kau geligan pula kucing-kucing ni. Eh? Jangan perambat kucing tau, Min. Tu anak orang tu kesian dia. Halau macam tadi je.